Suratul Ankabut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah surah yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan siapa yang bermimpi membuka ataupun melihat helaian Suratul Ankabut, maknanya dia mewakili, dia diwakilkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi asbab terhadap situasi yang sangat menakutkan yang akan menimpa umat manusia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam ayat yang kita baca ni, Allah sebut fakullan akhadna bi dzambi. Setiap mereka yang dibalakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu ialah Allah bertindak dan menghukum mereka kerana dosanya. Dan ayat yang kita baca di bawah, ayat yang terakhir yang kita baca tu, wa ma kana Allahu liyazlimahum. Allah tak mau menzalim mereka. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Tapi mereka lah yang telah menzalim diri mereka sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhanallah. Dalam ayat kita baca ni, Allah SWT menceritakan, Allah menceritakan tentang umat yang sebelum kita yang mendustakan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saat ataupun situasi yang kita duduk ni, kita duduk dalam situasi sama seperti umat-umat yang terdahulu, yang menolak Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, para kekasihnya, kalau dulu ialah para rasul dan nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam, hari ini yang menjadi galang ganti kepada rasul-rasul dan para nabi ialah para ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka para ulama bercakap tentang pentingnya manusia dan umat ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka oleh kerana Allah Subhanahu wa taala terlebih dulu mempamerkan kelemah lembutannya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, Allah memulakan ayat-ayatnya dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagilah Maha Penyayang. Jadi manusia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, banyak mengambil mudah dengan ataupun di atas kelemah lembutan Allah terhadap hamba-Nya. Allahumma salli ala. Tapi orang lupa. Kata Allah Subhanahu wa taala memiliki satu sifat dipanggil, ataupun Tuhan ada satu nama disebut dengan Al-Muntaqim, Maha Pendendam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana dia telah membuat kebaikan demi kebaikan kepada hamba-hamba dia, tetapi hamba tu bila mana mendapat semua kebaikan-kebaikan yang Tuhan bagi kepada dia, dia tak mensyukuri. Bahkan dia melawan Allah pula. Tentulah duk Allah Maha Pendendam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu kita kena belajar tentang sejarah bala yang Tuhan turun kepada umat manusia. Yang Tuhan sebut di sini, yang pertama Qarun, yang kedua Fir'aun, yang ketiga Haman. Qarun, Fir'aun, Haman. Qarun ni iaitu Allahumma salli ala sayyidina
Qarun dan Fir'aun ni dua-duanya bangsa Qibti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qarun contoh orang yang memiliki harta. Fir'aun ialah orang yang memiliki kuasa. Maka orang yang memiliki harta yang banyak tapi kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kena merenungi sejarah Qarun. Orang yang memiliki kuasa, dulu tak ada kuasa, hari ini berkuasa, dia kena belajar tentang sejarah Fir'aun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di Malaysia banyak orang yang berharta. Belakang dengar tak, Aisyah? Di Malaysia ni, kita mempunyai banyak jutawan. Tak kira sama ada di kalangan mereka orang Islam ataupun yang bukan Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Harta ni bila mana dia miliki menyebabkan dia makin sombong. Kalau banyak harta dia makin sombong, dia mewarisi Qarun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau ada kuasa, dia semakin sombong, tu ialah mewakili Fir'aun. Kalau Fir'aun dan Qarun Allah hukum, maka orang yang sama, yang berwatak dengan watak Qarun, yang berwatak dengan watak Fir'aun, pasti akan dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa Haman. Haman ni ialah mewakili kaki bodek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tiga. Yang ada harta banyak, yang ada kuasa besar, yang membodek orang-orang besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi sifat Tuhan ni, bila mana dia mendatangkan bala dia akan datangkan peringatan. Qarun, Fir'aun, Haman ni duduk di Mesir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Allah datangkan Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa bawa keterangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena macam ni, jangan macam ni. Baik. Tapi sifat orang ada harta ni, sifat orang ada kuasa, dia tak mau tunduk. Aku nak tunduk ke hang? Hang bukan ada harta, hang bukan ada kuasa. Maka sifat itu dinyatakan oleh Tuhan dengan fastakbaru fil ardi. Mereka sombong di atas muka bumi. Tak mau terima kebenaran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Ada satu NGO dan juga persatuan-persatuan Salah Sayyidina Muhammad yang saya dipahamkan, kata mereka telah bertemu dengan para pemimpin, menyatakan pandangan, pendirian terhadap isu yang berlaku dalam negara. Mana kena pergi jumpa dengan Menteri Agama lah, apa-apalah tentang isu yang berlaku dalam negara ni. Jadi kenyataan yang mereka kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita bukan tak pi lagi, tapi kita dah pi. Semua sia-sia. Maknanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang disampaikan terhadap mereka yang pegang kuasa. Jadi benda tu hanyalah disampaikan. Tapi nak menerima, mereka kata susah. Mana peringatan dah sampai. Peringatan dah sampai. Baik. Pasal apa tak mahu terima? Fastakbaru. Jadi mereka ada sifat ego. Jadi mungkin yang bawa ni ialah kita kata ilmu Islam, ataupun kita kata ulama ke, masalah saya. Siapa kamu nak bagi nasihat kami? Kami tahu semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi situasi ini sangat kritikal, berbahaya. Baik. Sebabnya, kaedahnya disebut oleh ulama,
la khaira fi qaumin la yuhibbuna an-nasihin. Tak ada kebaikan dalam sesuatu kaum kalau mereka tidak suka kepada orang yang menasihati mereka. Bila orang bagi pandangan, orang nasihat, tak mau. Mengacau orang bagi nasihat ni. Jadi tak ada kebaikan dah dalam kaum ni, kaum kita ni, kalau mereka tidak suka kepada orang menasihati mereka. Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita mengaji bahasa Arab disebut la khaira, tidak ada kebaikan. Ini bahaya. Kalau mereka yang ada kuasa diberi pandangan, diberi nasihat, mereka tak mau terima nasihat, berarti kebaikan dah tak ada. Jadi kalau kebaikan dah tak ada, apa lagi? Apa lagi yang ada? Melainkan yang berlaku ialah ia akan berlaku kepada umat ini seperti telah berlaku pada umat yang sebelum ni. Ini kebimbangan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, apa dia? Bala akan turun. Na'udzubillahi min dzalik. Kita harap Allah selamatkan kita.